Hasil perkahwinan dan perkongsian hidup Tun Dr. Mahathir dengan istrinya, Tun Dr. Siti Hasmah, dikurniakan 4 orang anak dan telah mengambil 3 lagi sebagai anak angkat. Keempat-empat anak kandung pasangan ini merupakan individu-individu yang sangat berjaya dengan perniagaan masing-masing walaupun ia terbalik dengan pelbagai kontroversi. Ramai juga yang mengagumi kejayaan-kejayaan mereka ini. Kami, Yak Bok Tan, ingin berkongsi serba sedikit tentang biodata anak-anak Tun Dr. Mahathir. Anak sulung pasangan ini dilahirkan pada 9 Jun 1957. Beliau merupakan graduan daripada University of Sussex, England dan seorang aktivis sosial di Malaysia. Beliau merupakan pemimpin bagi banyak pertubuhan-pertubuhan bukan kerajaan dan juga adalah seorang aktivis aktif untuk hak wanita. Pada tahun 2006, beliau telah menyifatkan status wanita Islam di Malaysia seperti yang serupa dengan orang Afrika hitam di bawah apartheid. Pada tahun 2010, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu telah menganugerahi gelaran tokoh sepanjang tahun 2010 kepada beliau atas kegigihannya memperjuangkan hak kaum wanita. Marina pernah berkahwin dengan lelaki Perancis dan mendapat anak perempuan sulungnya, Ineza. Perkahwinan kedua beliau dengan seorang jurugambar Indonesia terkenal, Tara Sosrowardoyo, pada 7 Jun telah dikurniakan 2 orang anak perempuan dan seorang anak lelaki. Anak kedua Tun Mahathir ini, Mirzan, merupakan graduan Brighton Polytechnic United Kingdom dengan ijazah sarjana muda kepujian sains komputer. Beliau kemudiannya menyambung pelajaran ke Wharton Business School, Amerika Syarikat dan memperoleh ijazah pengurusan perniagaan. Beliau mula bekerja dengan IBM World Trade Corporation selama 3 tahun dan kemudiannya mempunyai pengalaman perbankan pelaburan selama 4 tahun dengan kumpulan Salomon Brothers. Pada tahun 1990, Mirzan meneroka ke dalam bidang perniagaan dan dilantik ke dalam lembaga konsortium logistik Berhad pada September 1992. Pada Januari 1996, syarikat ini disenaraikan di papan utama Bursa Saham Malaysia. Beliau merupakan pemegang saham utama konsortium dan memegang jawatan sebagai pengerusi dan presiden eksekutif sehingga tahun 2007. Kini, Mirzan adalah pengerusi dan ketua pegawai eksekutif syarikat Crescent Capital, pegangan pelaburan Malaysia dan firma penasihat strategik dan kewangan bebas yang diasaskan beliau. Antara peranan beliau adalah lembaga di beberapa syarikat lain, termasuklah Emerson Radio Corporation, Amerika Syarikat, AHB Holding Berhad, Data Prep Holding Berhad, Nakamichi Corp Berhad, Dolomite Corp Berhad, Petron Corporation dan juga Sunway Building Technology Berhad. Anak ketiga Tun Mahathir, Tan Sri Mohzani Mahathir, lahir pada 2 Januari 1961. Mohzani mendapat ijazah Bachelor of Science in Petroleum Engineering di University of Tulsa, Oklahoma, USA. Beliau bekerja sebagai jurutera petroleum sebelum mengasaskan syarikat pengeluar peralatan minyak kencana petroleum. Pada tahun 2012, Kencana Petroleum, syarikat di mana Mohzani adalah CEO dan pengarah eksekutif, telah bergabung dengan Sapura Crest yang menghasilkan Sapura Kencana, syarikat penyedia perkhidmatan minyak dan gas terbesar di Malaysia.
Beliau juga pernah menjadi pengerusi Litar Sepang yang menganjurkan kejohanan dunia Formula One di Malaysia. Seperti adiknya Mukhriz, Mohzani juga aktif dalam politik dan pernah menjadi bendahari pemuda UMNO. Sehingga 2006, Mohzani adalah seorang perwakilan UMNO tetapi telah tidak aktif dalam politik. Pada Mei 2007, Mohzani mengikut jejak langkah ayahnya untuk keluar daripada UMNO. Lahir pada 25 November 1964, Datuk Seri Mukhriz adalah anak bongsu kepada pasangan ini. Mukhriz mendapat pendidikan menengah di Maktab Rendah Saimara, MRSM Kota Baru. Mukhriz kemudiannya menyambungkan pelajaran di Universiti Sofia, Tokyo pada tahun 1982 di mana beliau menerima ijazah sarjana muda dalam pengurusan perniagaan. Pada tahun 1987, beliau menerima sarjana muda dalam pemasaran menamatkan pengajian dari University Boston. Mukhriz memegang pelbagai jawatan dalam beberapa firma perniagaan, termasuk Opcom Holding, Cosmotech serta Persatuan Franchise Malaysia. Beliau juga merupakan pengarah eksekutif Perdana Peace Global Foundation. Satu-satunya individu yang pernah memegang jawatan Menteri Besar Kedah sebanyak dua kali.